Allahumma barik wa salli wa sallim Nahmadun sali ala rasulihil karim Amma ba' Sena Abu Said Qudri radhiyallahu an memberitakan bahawa Nabi SAW pernah bersabda Berapa ramai orang di dunia ini Yang menghati Allah SWT di atas tilam yang empuk Dan kerana itu Allah SWT mengangkat darjat mereka Ke peringkat yang tertinggi di dalam syurga hadis riwayat Tirmizi dan Hakim. Sayyidina Abu Said Khudri radhiyallahu an memberitakan bahawa Nabi SAW pernah bersabda, berapa ramai orang di dunia ini yang mengerti Allah SWT di atas tilam yang empuk. Dan kerana itu Allah SWT mengangkat darjat mereka ke peringkat yang tertinggi di dalam syurga hadis riwayat Tirmizi dan Hakim. Keterangan sabar di atas penderitaan dan kesulitan di dunia melupa, merupakan satu peningkatan darjat di akhirat. Sebanyak mana penderitaan dan kesusahan kerana agama yang dialami oleh seorang di dunia ini Maka setinggi itulah dia berhak memperoleh darjat di akhirat Sebaliknya keberkatan zikrullah sebegitu besar Walaupun zikrullah itu dikerjakan dengan senang lenang di atas tilam yang empuk tanpa bersusah payah Pun masih juga ia menjadi sebab ketinggian darjat di akhirat Nabi SAW bersabda, jika kamu sentiasa sibuk berzikir, Nesaya para malaikat akan berjabat tangan dengan kamu ketika kamu di jalanan dan ketika kamu di tempat tidur. Dan sebuah hadis, Nabi SAW bersabda, Mufarid telah jauh maju ke hadapan. Para sahabat bertanya, siapakah Mufarid itu ayat Nabi SAW Rasulullah? Bagi Nabi SAW bersabda, mereka ialah orang yang berzikir dengan penuh asyik dan, dan cinta kepada Allah. Berdasarkan ke hadis ini ulama tasawuf menulis bahawa tidak sepatutnya para pemerintah dan hartawan ditegah pada berzikrullah kerana dengan berzikrullah itu mungkin mereka akan mencapai ketinggian darjat di sisi Allah Subhanahu taala. Abu Darda radhiyallahu anhu berkata, kamu tidaklah mengerti Allah Subhanahu taala dalam kesenangan dan kelapangan. Ini akan memberi manfaat kepada kamu ketika kamu dalam kesusahan dan kesempitan. Sayyidina Abu Salman Farsi radhiyallahu RA berkata, Apabila seorang hamba mengerti Allah SWT semasa dalam kesenangan, kelapangan dan kemewahan, kemudian apabila dia mengalami penderitaan dan kesusahan, maka para malaikat berkata bahawa suara hamba yang daif itu biasa didengar, lalu mereka memohon bantuan kepada Allah SWT untuknya. Sekiranya seorang itu lalai dan tidak mengerti Allah SWT dalam kesenangan, Kemudian apabila dia mengalami kesusahan lalu dia menghati Allah SWT. taala maka para malaikat berkata bahawa kami tidak biasa mendengar suara itu. Saidina Abdullah Ab, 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 bin Abbas radhiyallahu anhu berkata syurga ada 8 pintu. Salah satu daripada pintu-pintu itu ialah untuk orang yang berzikir. Diterangkan dalam sebuah hadis bahawa siapa yang banyakkan zikir maka dia akan terselamat pada sifat munafik. Dalam sebuah hadis yang lain bahawa Nabi sallallahu mencintai ...di hadis lain bahawa Allah SWT mencintai mereka itu. Satu ketika, Nabi SAW pulang pada perjalanan. Rasulullah SAW berhenti di suatu tempat lalu bersabda... ...di manakah mereka yang mendahului ke depan. Para sahabat, radiyallahu anhumah, menyahut... ...sebagai daripada kami yang pantas bergerak telah maju ke hadapan. Nabi SAW bersabda di manakah mereka yang maju ke hadapan... ...yang sentiasa sibuk dan asyik berzikir serta mencintai Allah SWT... Siapa yang hendak mengecapi kenikmatan surga dengan sepuas-puasnya maka hendaklah dia mengati Allah Subhanahu wa sebanyak mungkin. Semoga Allah Subhanahu wa bagi kita taufik untuk kita ambil iktibar, amalkan dan sampaikan. Subhanallah, wa bihamdihi, subhanakallahumma bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhan rabbikal 'izzati amma yasifun, wasalamun 'alal mursalin wa alhamdulillahirabbil alamin,